Hello korang. So video ni aku nak buat Minecraft tapi aku tak boleh kena hijau. Okey. Lepas tu mentaxnya kena cari diamond. Oh. No green. Ah. Dan aku dah kalah. Disebabkan ni macam tak aci. Kalau macam tu tukar colour lah. Tak boleh sentuh warna pink. Okay. Wait. Tangan aku warna pink! Ah, tak kira. Yang tu tak kira, okay. Mission ialah diamond. Woi, ingat babi rupanya sheep. Mari cari gua. Dalam mod normal aku selalu main mod easy. Mari mencari gua. Mana gua ni? Tung gua ke? Tak ada, aku nak gua besar. Dasar mini. Oh, mak koki sound. Kejap anjing. Ya, dendaman dah. Dah lah tak ada makanan. Makan rotten flesh je lah. Okay, aku ada nampak iron. La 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 la. Pura-pura tak nampak. Susah. Mencari diamond. How long this video will go? For now, 5 minutes. Aku pegang diamond, aku menang. Buat shield jugalah, sama tak ada armor. Okay, dah.
nak makanan. I need food. Oh, look who's there. Yum, food. Apa nak pakai yang tu? Lembu, you know I'm very hungry. No. I need food. No, no. Diamond is all I need. Wih, dah ada anak lah. Entahlah kisah apa aku. Jangan sentuh color pink. Aduh lah, padah. Set lah bagi aku. Mana tu? No. I guess it's time to cook food now. The kid distracting me. Macam mana nak buat furnace yang laju buat masak? Nasib aku ingat. Biri-biri, I need bed, you know. Damn, get it, aku slow. But now I'm not hungry anymore. Masuklah harap jumpa diamond. You're hurting yourself. Oh fuck. Run, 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 run. This is not diamond at all. Just dead. Yay, they didn't see me. I guess I did the mining straight down to it. I'm so lazy to even do the challenge. I don't give a fuck what happened.
in the side. That's it. Aku menang. Korang kalah. Yeay. Dapat diamond. Cara malas. Bye. Video ni dah tamat.